Cara urut anak bila dia kena sesama ataupun resdung, confirm dia akan lelap mata. Sebab bila diorang sesama ni, selalunya diorang akan sakit dekat bahagian kepala, kening-kening ni, dahi. Kalau buat macam ni tu mesti dia rasa lega sikit lah. Selalu kalau tak dia akan rasa sengal-sengal sikit. Ada macam feeling kan. Kalau dia tak suka mesti dia marah. So maknanya kalau dia pejam-pejam mata tu, maknanya dia suka lah tu. Tekan-tekan bagi ada rasa sikit-sikit je. Macam ni. Kadang-kadang main-main dekat mata dia. Sebab ni kawasan-kawasan sinus cavity, tempat-tempat resdung dia. Kalau budak-budak flu tu selalulah sakit kat sini. Kadang-kadang ada sakit dekat sini, surrounding mata. Sini surrounding mata. Bolehlah urut-urut dekat-dekat tempat-tempat sini semua. Okey, pesanan daripada Mama Sado.